Untuk yang seterusnya, kita akan tengok cara untuk merekod bahan bacaan dalam sistem e-Nilam. Okay, bahan bacaan ini merujuk kepada jenis bahan bacaan yang kamu baca. Okay, sebelum itu, cikgu terangkan sedikit. Kalau pada bulan 2, kita ada lancarkan IQ Nilam. IQ Nilam ialah perekodan bahan bacaan dalam sistem IQ Nilam menggunakan ID D5. Tetapi malangnya, IQ Nilam ini menghadapi masalah iaitu tidak dapat diakses dalam masa banyak bulan. Jadi, untuk atasi masalah ini, kita perkenalkan sistem baru iaitu e-Nilam. Okey, beza e-Nilam dengan IQ Nilam. E-Nilam lebih mesra untuk diakses dan murid tidak perlu menggunakan ID D5 untuk mencatat bahan bacaan kamu. Okey, program e-Nilam baca dan rekod secara atas talian. Jom baca. Membaca itu satu budaya yang perlu disemai dari rumah. Cara untuk mengakses e-Nilam ada dua. Yang pertama, klik pada link PSS, My Link PSS yang ini. Kemudian awak klikkan yang berwarna hijau ini, e-Nilam untuk murid. Ataupun yang kedua, awak klik terus URL e-Nilam murid yang ini. Terus pergi ke Google Form, borang Google Form rekod bacaan untuk Nilam murid. Ini ialah sebuah buku iaitu Siri Kisah-Kisah Teladan yang bertajuk Raja Rimba Mendapat Balasan. Okay, ini adalah buku fiksyen. Sebab apa buku fiksyen? Sebab dia kisah teladan. Dia ceritanya tentang haiwan, cerita yang direka semata-mata. Okey, nama penulisnya biasanya ada di kulit depan ni. Okey, macam yang ni ada nama penulisnya Hamzi Hanis. Kita tengok kalau tak ada kat kulit depan, dia akan ada juga di di halaman-halaman yang ke depan lah. Okey, contohnya ni Hamzi Hanis, nama pengarang dia. Nama penerbitnya Pustaka Seremban. Ataupun nama penerbit kilang yang tulis buku ni, yang keluarkan buku ni, kita boleh tengok Pustaka Seremban. Penerbit ni biasanya dicetak menggunakan tulisan hitam pekat, hitam bold, tebal. Okey, tahun terbitan ada ditulis di sini 2016. Okey, kita tengok buku ni tentang rimba, tentang haiwan. Bilangan muka surat, kita tengok belakang sekali ada 14 muka surat. Okey, buku cerita ni adalah buku bahasa Melayu. Cikgu akan tunjukkan cara untuk merekod buku yang telah kita baca tadi dalam Google Form e-Nilam. Okey, URL e-Nilam ni cikgu dapat dari WhatsApp kelas tu yang cikgu kongsikan. Awak klik URL tu, kemudian awak dapat masuk ke paparan ini. Okey, paparan yang pertama kita akan pilih kelas. Klik kelas kita, pilih. Okey, tekan next. Kemudian masukkan nombor IC kita. Nombor IC kita tanpa tanda senggang. Okey, nombor IC kena betul ya. Kalau awak masukkan IC yang salah, nanti data yang awak rekod ni tak sampai pada Cikgu Hafizah. Okey, tekan lagi next. Okey, tajuk buku yang kita baca tadi. Bukunya bertajuk Raja Rimba Mendapat Balasan. Awak tulis huruf kecil ke huruf besar tak ada masalah. Yang penting kena betul. Okey, tahun terbitan tadi 2016. Next lagi. Okay, lepas tu buku tadi bukunya ialah buku fiksyen sebab dia buku cerita kisah teladan haiwan. Dia buku cerita rekaan semata-mata. Okay, tekan lagi next. Okey, bilangan muka surat tadi ialah 14.
Okey, lagi nama pengarang buku tadi. Rujuk balik. Namanya Hamzi Hanis. Next. Okey, nama penerbit dia. Nama syarikat yang keluarkan buku tu. Nama dia Pustaka Seremban. Next lagi. Ini kalau internet kita cepat, cepatlah dia gerak. Okey, rumusan. Dah siap baca buku, kita buat sedikit rumusan yang sesuai. Okey, cikgu nak buat rumusan lah. Nak komen sikit. Okey, Raja Rimba. Okey, iaitu singa. Rumusan ni mana-mana yang sesuai lah. Mendapat balasan setelah berbuat jahat terhadap haiwan lain di dalam hutan. Okey, ni rumusan berdasarkan buku fiksyen yang cikgu baca, iaitu Raja Rimba, iaitu singa, mendapat balasan setelah berbuat jahat terhadap haiwan lain di dalam hutan. Okey, awak boleh buat rumusan ataupun pengajaran ataupun awak tulis isi-isi penting. Mana-mana yang sesuai lah ya. Okey, tekan next. Okey, dah siap baca buku, apa yang awak buat? Kita dah buat rumusan, cikgu dah buat rumusan. Lepas tu cikgu melukis tadi. Cikgu ada melukis gambar singa dengan anak cikgu. Lepas tu cikgu ada buat mengeja. Cikgu eja singa. Cikgu minta anak cikgu eja kebal. Cikgu minta anak cikgu eja rimba. Eja balasan. Ya, eja lah beberapa perkataan yang ada dalam buku cerita kita. Lepas tu cikgu berlakon. Cikgu berlakon jadi singa. Singa yang jahat. Okey, sampai anak cikgu takut. Lepas tu cikgu bercerita juga. Lepas tu cikgu komen pula. Yang ini awak tik mana yang awak buat. Yang penting awak kena jujur. Kalau awak buat melukis, tik melukis. Kalau awak tak buat mengeja, jangan tik. Tapi kalau boleh, buatlah banyak aktiviti yang pendek-pendek pun tak apa. Janji buat dan jujur. Okey, tekan lagi next. Okey, yang ni tak ada kaitan. Tekan je next. Okey, bahasa buku cerita tadi, bahasa Melayu. Next. Okey, yang ni cikgu tak nak lah. Cikgu tak nak lah masukkan email. Okey, tekan terus submit. Okey, dah tekan submit, maksudnya dia tulis terima kasih, data sudah disimpan dalam database PSS SKTU. Kalau nak semak markah, boleh klik tulisan yang berwarna biru yang garis tu. Okey, cuba klik ya. Kalau nak semak markah, kita dapat berapa markah tadi? Kliklah. Yang ini biasanya dia loading. Kalau dia loading, dia pusing-pusing tu lama, maksudnya internet kita slow lah. Kalau dia cepat, internet kita kuat. Okey, dah masuk. Bila dia keluar paparan macam ni, maksudnya dia dah masuk dalam database PSS. Yang ni awak tak boleh ubah eh. Yang ni cikgu je boleh tengok, cikgu je boleh ubah. Bila dah keluar macam ni, dah masuk, dah berjaya, boleh pangkah, boleh keluar. Okey, dah siap, dah selesai dah pun. Okey, ini adalah contoh bahan poster. Poster ialah bahan bukan buku. Ni poster kat rumah cikgu yang bertajuk Cara-cara mengambil wuduk. Awak baca poster ni, awak boleh catat dalam e-nilam. Okay, awak masukkan tajuk dia Cara-cara mengambil wuduk. Penulis dia awak cari. Ada tak nama orang kat sini? Tak ada. Okay, kalau tak ada, dekat bahagian penulis tu awak tulis tiada. Okay, lepas tu penerbit dia, syarikat yang terbitkan poster ni ada Penerbitan Ilmiah. Awak tulislah Penerbitan Ilmiah. Okey, berapa muka surat? Satu muka surat sahaja. Okey, lepas tu bahasa dia, bahasa poster ni bahasa Melayu. Apa lagi butiran tentang poster ni? Tahun terbitan, ada tak tahun terbitan? Sekejap cikgu tengok ada tak. Bawah tak ada. Okey, kalau tak ada tahun terbitan dia, awak tulis 000. Boleh? Okey, kejap lagi cikgu akan tunjukkan cara nak isi dalam Google Form inilah. Macam mana nak isi tentang poster yang sangat mudah ni. Sekarang cikgu nak masukkan
poster, cikgu dah baca poster, cikgu nak rekod dalam inilah sama macam tadi. Kita buat IC lagi sekali. Nombor IC sendiri. Ada murid yang masukkan nombor IC ibu dan ayah. Salah ya. Dan tajuk poster tadi ialah cara mengambil wuduk. Okey, dah. Next. Tahun terbitan tak ada tadi kan kita tengok. Bila tak ada, kita tulis 0004 kali. Okeylah, okey. Buku poster tadi ialah bukan buku. Sebab dia poster. Poster tergolong dalam bukan buku. Ini lepas tu jenis bahan bacaan bukan buku ni kita pilih. Ia ialah sejenis poster. Kalau carta lah, tapi tadi poster. Okey. Next lagi, bilangan muka surat. Okey, tulis satu. Sebab dia tak ada muka surat kan, dia sehelai macam tu je. Okey, nama pengarang ada tak? Tak ada. Kalau tak ada, tulis tiada lah. Kalau ada, tulis. Okey lagi, penerbit. Penerbit ada tadi. Penerbit dia, nama dia Penerbitan Ilmiah. Next. Rumusan. Okey, tulis sikit. Poster tadi menceritakan tentang cara. Okey, kita tulis pendek je. Ada berapa cara kat gambar poster tadi? Tengok balik. Ada 9 cara untuk mengambil wuduk dengan betul. Okey. Cukuplah tu. Nak tambah ke cara pertama apa, cara kedua apa, tak ada masalah. Cikgu tak nak. Cikgu nak ringkas macam ni je. Boleh. Next. Okey. Dah siap baca poster tadi, cikgu buat rumusan. Lepas tu, cikgu mengeja, cikgu bercerita, cikgu berlakon. Cikgu berlakon cara pertama macam mana, kedua macam mana, sampailah nombor 9. Okey, cikgu komen, cikgu buat catatan dalam buku catatan cikgu Afizah sendiri. Okey, yang ni awak pilih mana yang awak buat, kena jujur. Kita tekan next. Okey, yang ni tak ada kaitan. Next lagi. Okey, bahasa poster tadi bahasa Melayu. Okey, ni tak ada kaitan, tak nak. Okey, dah siap rekod. Okey, nak semak balik. Masuk tak dalam sistem data PSS tu? Klik yang atas. Okey, loading. Dia tengah semak tu. Pusing. Harap-harap internet cikgu kuat lah hari ni. Tadi tak kuat sangat. Kalau awak tak nak cek pun tak apa, memang dia akan masuk. Cuma kalau internet kita ada masalah, problem lah. Tengok cikgu punya masuk tak ni. Harap-harap masuk lah. Okey, macam internet cikgu ada masalah lah awak. Okey, tak apalah. Baiklah, ini adalah rak buku Maya PSSSK2. Cikgu nak pilih satu buku untuk dijadikan contoh cara nak rekod sekejap lagi. Okey, cikgu pilih buku inilah. Jack yang Bertuah. Okey, klik untuk baca. Tekan view. Okey, cikgu baca dulu ya. Sekejap, dia tengah loading. Kalau dia loading lama tu maksudnya internet kita kurang elok lah. Baca dulu ya. Okey. Kita tulis tajuknya Jack yang Bertuah. Apa nama penerbit dia? Ialah Penerbitan Pelangi. Kita tengok. Okey, baca. Okey, cikgu baca nanti. Akhir sekali cikgu akan cek berapa muka surat buku ni. Sekarang cikgu akan tunjukkan contoh cara untuk nak rekod buku yang telah cikgu baca, buku dari rak buku Maya SKTU, buku digital ataupun dari Google ke dari internet ya, macam caranya. Okay. Macam biasa, pilih kelas. Okay, nombor kat pengenalan kita.
buku tadi Jack yang bertuah. Tahun terbitan tak ada kan? Okay, jadi bila tak ada tulis je 0004 kali. Buku tadi buku dari rak buku maya. Maksudnya buku dari internet. Buku digital, bahan buku digital. Okey, yang ini dia suruh kita ambil alamat URL. Okey, sebab kita baca buku tu, kita kena copy dia punya alamat URL dia. Macam mana nak copy? Okay, tadi dia kat sini kan? Dia ada kat sini. Okey, kita copy yang kat atas ni. Okey, copy yang kat atas ni. Kita tekan tanda buku tu, maksudnya dia copy lah kan. Okey, copy. Masukkan balik kat sini. Okey, cikgu tunjuk balik ya. Dia minta kita nyatakan alamat URL. Caranya kita pergi balik dekat buku yang kita baca tadi. Ni buku Jack yang bertuah yang kita baca tadi. Kita klik dekat sini. Kita klik kat atas tu. Kita ambil tanda buku ni. Maksudnya kita dah copy. Kita copy. Kita pergi balik dekat borang e-nilam tu. Kita pun tekan lama-lama. Dia terkeluar paste. Okey dah. Ataupun kita masukkan je URL rak buku kita. Okey dah. Next. Nama pengarang ada tak? Ya ada. Kalau tiada tulis tiada. Okey, lepas tu penerbit tadi dia tulis Penerbitan Pelangi. Okey, selamat Pelangi. Next. Okey, rumusan. Okey, jom buat sedikit rumusan cerita Jack yang bertuah. Okey, Jack seorang yang jujur. Dia dapat kahwin dengan puteri raja dan akhirnya menjadi raja. Dah. Itu je. Apa nama? Abang dia, orang abang dia nama John. Dengan C nak jadi raja kan? Tapi tak dapat jadi Jack. Sebab Jack jujur. Okey. Kita buat rumusan. Kita mengeja. Kita cerita. Komen mana yang sesuai lah. Kalau awak buat catatan, catatan. Kita jujur ya, ingat. Kita tak ada kaitan. Buku tadi bahasa Melayu. Okey dah, selesai. Itu sahaja, faham ya?